Halo, selamat petang guys. On the way to Pinang. Oke. Jadi ada masa free, masa driving. Bolehlah juga kongsi-kongsi tips bagaimana terus kekal berada di pasaran. Oke, hari itu saya kongsikan bagaimana dua tips yang kita wajib amalkan, yang kita wajib tahu untuk kita terus kekal di pasaran. Oke, ya hari itu yang pertama berkaitan dengan pemilihan produk. Produk yang pertama haruslah bersifat keperluan. Yang kedua adalah produk yang berkualiti. Dua tips ini dalam pemilihan produk ini adalah sangat penting bagi seorang usahawan untuk terus kekal berada di pasaran, terus kekal relevan bersama produk dan kekal berada di pasaran. Hari ini, petang ini saya mau kongsi dua lagi tips yang sangat penting yang perlu ada di dalam seorang usahawan untuk terus kekal di pasaran. Oke, yang pertama pasaran. Oke. Market segment maksudnya keadaan situasi pasaran. Berkaitan dengan permintaan. Oke. Berkaitan dengan permintaan. Walau hebat macam mana sekalipun produk kita, kualitinya pun hebat, brand dia pun hebat, harga pun hebat, marketing pun hebat, sini sana sebut pasal produk kita. Tetapi jika market segment tidak menunjukkan permintaan, maksudnya pengguna akhir tidak demand, tidak minta produk itu, maksudnya kita tidak boleh bertahan dengan produk itu. Kita tidak boleh bertahan di pasaran dengan produk itu. Bila market segment menunjukkan permintaan, pengguna akhir perlu produk kita, maksudnya kita akan terus kekal di pasaran. Kita akan terus relevan. Kita akan terus membantu berkongsi kepada pengguna akhir. Sebab produk yang kita ada masih lagi diperlukan sebagai keperluan, barang keperluan oleh kita punya pengguna akhir. Boleh faham? Market segment maksudnya kita kena pandai baca pasaran, sama ada permintaan ataupun tidak. Okey. Contohnya, dahulunya kita bersama dengan produk A, permintaannya agak tinggi, jadi kita masih di pasaran dengan hebat sebab kita punya produk masih lagi diperlukan. Dan hari ini contohnya, produk A itu tidak lagi diperlukan di pasaran. Jadi kita tidak boleh terus kekal di pasaran kalau permintaan tiada. Jadi kita harus switch. Kita harus switch produk kita ke pasaran lain ataupun kita switch produk kita dengan produk lain. Boleh paham kan? Jelas kan? Jadi kita tiada apa yang harus dipertahankan di pasaran kalau produk kita sudah tidak menjadi keperluan kepada pengguna akhir. Walau hebat macam mana sekalipun kita campaign, kita buat marketing yang power, kita kasih rebrand, tapi itu juga sebab mereka tidak perlu sudah. Contohnya, contoh produk lah, payung. Contohlah, paling senang lah payung. Pada musim hujan, payung diperlukan. Contohnya lah. Jadi banyak yang perlu payung sebab hujan.
supaya melindungi mereka daripada basah. Jadi pada musim hujan jualan payung ini banyak, contohlah begitu. Pada musim tidak hujan, contohnya mendung-mendung kah begitu kan, yang tidak memerlukan orang untuk pakai payung, tidak ada pengguna akhir akan beli payung, contohnya lah, tidak ada pengguna akhir yang akan beli payung. Jadi market menunjukkan, pasaran menunjukkan demand untuk payung pada musim tidak hujan kurang ataupun tiada. Jadi takkan kita mau jual payung dengan begitu banyak di pasaran kalau memang tiada yang pengguna akhir yang beli. Oke. Karena bijak memilih, menilai pasaran. Karena bijak melihat atau menganalisis. Kena bijak manipulate pasaran. Market manipulate. Okay. Yang seterusnya berkaitan dengan produk juga, berkaitan dengan syarikat pengeluar produk itu. Oke, kita kena bijak memilih syarikat pengeluar yang mengeluarkan produk itu. Kita harus melihat backgroundnya. Contohnya background syarikat yang harus kita tengok, sudah berapa lama syarikat berada di pasaran, sudah berapa lama produk itu dengan syarikat itu berada di pasaran. Kita harus melihat semuanya itu. Kalau contohnya kita edar produk ini, kita jual produk ini, tetapi dalam beberapa bulan kemudian ke depan syarikat tutup. Jadi macam mana kita mau ambil produk tuh, restock produk tuh, sebab produk tutup. Produk tidak, syarikat tidak bertahan di pasaran. Kita mau lihat contohnya macam stevia dan Frankie Fitz. Stevia sudah agak lama di dalam pasaran. Mungkin lebih kurang contoh kita melihat contohnya stevia sudah berada di pasaran dalam 12 tahun. Jadi tidak keraguan untuk kita untuk ambil produk ini untuk diedarkan, dikongsi bersama. Sebab syarikat yang kukuh, syarikat yang mampu bertahan di pasaran. Kalau sudah 12 tahun berada di pasaran, produk ini berada di pasaran, maksudnya kita mempunyai satu syarikat ataupun syarikat yang kukuh. Jadi kenapa tidak kita harus berkongsi kepada mereka. Itu adalah 2 tips yang menyokong kita untuk terus kekal berada di pasaran, terus kekal untuk mengedar produk yang syarikat itu ada. Oke. Dapat paham? Oke, itu adalah 2 tips. Yang pertama tadi manipulate market ataupun manipulasi pasaran. Kita harus bijak menganalisis. Kita harus pandai menganalisis sama ada masih ada demand ataupun tidak. Kita kena buat survei lah, rajin-rajin kena buat survei. Kena lihat lah kita punya environment market kita. Yang kedua, kita kena tengok background syarikat itu. Kalau syarikat itu sudah berada sekian lama di pasaran, kita tanpa ragu-ragu harus mengambil satu tindakan yang bijak lah. Jangan ambil syarikat yang banyak keraguan. Contohnya syarikat yang baru muncul. Kalau baru muncul tapi dia punya background syarikat kukuh, oke. Kalau baru muncul tapi syarikat itu masih lagi banyak pertanyaan, kita lah sebagai pengedar, masih lagi sebagai agen lah, sebagai stokis, masih lagi kita tanya, syarikat ini kukuh kah tidak? Syarikat ini boleh mampu bersaing kah tidak di pasaran? Jadi banyak sangat pertanyaan, banyak sangat keraguan. Jadi itulah
tips untuk terus kekal di pasaran. Yang pertama ialah sudah 4 saya bagi contoh lah. Yang sebelum ini saya sudah bagi tahu. Yang pertama, pemilihan produk yang produk yang bersifat keperluan. Yang kedua, produk yang berquality. Jadi hari ini yang ketiga, permintaan di pasaran, manipulit pasaran. Kita bijak manipulit pasaran, bijak untuk menganalisis pasaran, rajin untuk fokus pasaran, rajin untuk melihat sama ada demand ataupun tiada lagi untuk produk kita. Itulah yang ketiga. Yang keempat, background syarikat. Kita harus buat kaji selidik. Untuk kita terus kekal di pasaran, kita harus rajin meneliti syarikat yang mengeluarkan produk ini, produk yang kita edar itu sebagai agen stokis. Oke guys, itu saja. Semoga bermanfaat. Sekian dan terima kasih. Bye.